Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Akhilulllah bin Abdul Rahman daripada kursus Diploma Teknologi Kejuruteraan Automotif KTM Tanah Pada video kali ini, saya dalam kumpulan ini akan membentangkan berkaitan permainan-permainan masyarakat Malaysia iaitu daripada kaum Melayu, Cina dan juga India. Malaysia ini sebuah negara yang kaya dengan kepelbagaian budaya dan juga warisan tradisi. Antara salah satunya yang masih kekal sehingga hari ini untuk menitik beratkan nilai silaturahim adalah permainan tradisional daripada kaum utama di Malaysia. Permainan yang akan saya terangkan Uh, dalam video ini. pada kali ini adalah daripada bangsa Melayu mana residen yeah. yeah. masyarakat Melayu ini dia menitik berat kaitan tak strategi dan juga kerjasama antara pasukan antara yang popular yang kita sering kenali adalah seperti Jokha, Dasi, Wow dan juga sepak raga ataupun sepak takro. Pemainan-pemainan ini bukan sahaja menjadi alat hiburan untuk masyarakat di tanah Melayu ini tetapi sebagai alat pendidikan dan juga alat untuk kita berkomunikasi antara manusia dan merapatkan hubungan silaturahim antara sesama kaum kami dalam satu persekutuan uh, telah ya, ya, ya. membuat keputusan ya, untuk membincangkan tentang permainan sepak takraw ataupun sepak raga Wow, oh. sepak raja, Sepak takrom Ini merupakan salah satu permainan tradisional yang sangat popular di Malaysia Dan juga beberapa negara Asia Seperti Indonesia, Thailand dan juga Filipina Sepak takrom sepak Berasal daripada nama Nama bahasa Melayu Iaitu Sepak berarti menendang dan juga takro berarti anyaman. Dan sebab takro ini dinamakan takro sebab itu punya itu bahan dijadikan daripada nama asalnya adalah separaga kerana bahan yang untuk untuk membuat sepak takraw ini adalah daripada raga lah protein akhir sekali kesimpulannya sepak takraw adalah simbol wilayah dan juga dan warisan yang penting bagi masyarakat Malaysia terutama kaum Melayu saya menampilkan keterampilan yang luar ke keterampilan fizik yang luar biasa permainan ini juga mengajarkan kita nilai-nilai kerjasama dan juga keberanian jika kamu berkesempatan atau mempunyai masa terluang kamu boleh kamu cubalah untuk mencuba bermain sepak takro untuk merasakan sendiri dengan perasaan kamu sendiri untuk merasa keseruan dan keunikan permainan sepak takro ini Hari ini saya akan menerangkan uh, lebih spesifik lagi pasal bola sepak raga iaitu bola tradisional dan bola sintetik Okey, yang pertama, bola tradisional Bola ini adalah bola pertama yang digunakan dalam permainan sepak raga dan biasanya dibuat daripada rotan yang di, diubah bentuk menjadi bola bulat. Rotan yang digunakan adalah jenis rotan yang lentur dan kukuh untuk memberi fleksibiliti dan ketahanan apabila bola itu ditendang atau dipukul. Bola bola rotan ini terkenal dengan bentuknya yang terbuka dengan anyaman dan sekelilingnya memberikan ketahanan dan kelenturan supaya bola bola terbang tinggi berputar dengan baik ketika ditendang. Okay, seterusnya bola yang kedua adalah bola sintetik sejaring dengan uh, kemajuan teknologi bola sepak raga tradisional yang diperbuat daripada rotan dan mula digantikan dengan bola sintetik bola sintetik lebih tahan lasak dan mudah dihasilkan dalam pelbagai saiz dan berat yang sesuai untuk peraturan uh, model bola sintetik ini juga uh, lebih tahan lama dan sesuai untuk penggunaan di pelbagai jenis gelanggang dengan permukaan yang berbeza bola ini memiliki struktur yang lebih seragam dan konsisten berbanding bola rotan okay. Assalamualaikum dan salam sejahtera Nama saya Syahrul Nizam bin okay. Saya akan menerangkan sedikit sebanyak Sejarah tentang bola raga ataupun bola takraw Sejarah permainan sepak takraw berasal dari dua kata Iaitu sepak iaitu daripada Malaysia yang berarti menendang Dan takraw daripada Thailand yang berarti bola anyaman Pemilihan nama untuk permainan ini merupakan kesepakatan dari dua negara pelopor iaitu Malaysia dan Thailand. Olahraga sepak takraw ini pertama kali dimainkan pada masa Kesultanan Melayu pada abad ke-15 yang pada kala itu dikenal sebagai sepak raga. Sepak raga ini merupakan olahraga kaki yang menggunakan bola yang diperbuat diber daripada rotan Tambahan pula, sepak takraw merupakan sejenis permainan di antara dua pasukan atau regu yang dianggotai oleh tiga orang pemain bagi setiap regu. Mempunyai jari yang memisahkan di antara kedua dua regu dan dimainkan di gelanggang yang berukuran sama seperti gelanggang badminton. Bola takraw pula ada pada asalnya diperbuat daripada rotan dan kini telah digantikan dengan penggunaan bola sintetik. Sepak raga pula merupakan permainan menimbang bola takraw dalam bulatan dengan menggunakan kaki atau kepala dan telah dimainkan semenjak zaman Kesultanan Melayu Melaka. Dalam surat-surat Salatin, ada menceritakan mengenai Raja Muhammad, Putra Sultan Mansur Syah Muhammad yang tertanggal tanjaknya akibat terkena bola raga dengan pun besar. Jadi saya akan menceritakan tentang peraturan-peraturan sepak raga I peraturan yang pertama adalah dalam setiap ahli kumpulan mestilah ada 8 orang iaitu satu daripada seorang adalah jurulatih, satu daripada seorang adalah ahli apa? Ah, kumpulan punya pengerusi dan enam yang lainnya adalah ahli ahli kumpulan yang untuk bertanding. Jadi dalam permainan ini, dalam permainan si pagar ini ia akan dimainkan dalam satu bulatan yang berdaya meter kan 2 meter dan juga 6 meter Jadi setiap ahli, setiap ahli kumpulan 6 ahli kumpulan tadi Mestilah duduk pada setiap penjuru dan bertentangan dengan ahli kumpulan sendiri Juga peraturan lain Larangan bagi untuk main adalah ketika ingin mahu membahagi untuk memberi kan untuk passing kepada orang lain kita mestilah bertentangan ahli kumpulan kita mestilah bertentangan dengan kita kita jangan memberikannya kepada ahli kumpulan yang berada di sisi kita ini saya akan tunjukkan cara-cara per kita bermain permainan sepak raga dan juga sepak takraw ya yeah. okey mari kita saksikan dekat jadi ada juga peraturan dari segi pakaian. Pakaian mestilah seragam setiap ahli kumpulan dan mestilah tidak sama dengan ahli lawan. Ahli kumpulan bagi lawan ah, pihak lawan. Dan ya. Yeah, um ketua regu mestilah pakai armband. Itu macam ada satu lilitan amah band untuk kat sini. Bagi untuk tanda dia tu ketua. Dan seterusnya adalah kita sebagai umat Islam mestilah pakai dengan pakai yang menutup aurat. Kalau mau pakai tujuh kertas itu boleh, tapi bagilah labuh supaya tidak tersingkap dan nampak aurat kita. Jadi itu saja peraturannya daripada saya. Okey. Okey, seterusnya kita akan bincangkan tentang peraturan di dalam gelanggang ya. Okey. So dalam gelanggang ni kita ada 10 minit. Okey, eh, akan saya. 10 minit untuk kita bertanding dan juga 3 kali balingan bola. Okey, so macam mana kita nak tahu menang ke tak? Okay. contohnya kalau dua tim dapat mati yang sama Dalam ketiga-tiga lambungan bola tu Kita akan kira dari masa yang terlama so, Dalam masa yang terlama tu adalah 9 minit 30 saat Dan yang kedua adalah 80, 8 minit 20 saat So, paling terlama tu akan dikira sebagai pemenang Dan juga dikira sebagai menang point sahaja Okey, Seterusnya, kita akan membincangkan tentang peraturan selepas pelanggar. Eh, jap, okay. jap, jap, Tunggu jap. Saya Muhammad Daniel Muhammad Asraf. Okey. Dan saya pula Muhammad Muda Rosli ingin mengundurkan diri daripada presentasi kami pada hari ini. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ya. Eh?